去假前门。Assalamualaikum guys. So hari ni hari pertama untuk talent-talent baru sementara batch ketiga. Okay, aku nak tahu, kau selalu tengok AI Entertainment? Kadang-kadang. Kadang-kadang? Okay, apa dia punya intro? Intro sekali ni. Cuca Cemen. Yeah. So hari ni kita akan main teka-teki lagi. In English iaitu teka nama sayuran. Okay, nama sayuran English. Apa-apa kita jump to the content. Let's go. Okay, untuk orang yang pertama iaitu Mika. Mika. Sayur apakah ini? In English. Lettuce. Benar sekali. Okay, untuk orang Sababa. Okay, Eva. Okay, apakah ini? Tak tahu. Tak tahu. Calin dah tahu bagau. Silakan. Tak tahu. Tak tahu. Calin tak tahu. Okey, Pina, sayur apakah ini? Ha, kau boleh. Tak tahu. Tak tahu. No, tak tahu macam ni. Bell pepper? Benar sekali. Okey, Pia, sayur kobis. Kobis apakah dalam bahasa Inggeris? Salad. Salad. Cari salad. Cabbage. Benar sekali, cabbage. Senang begitu senang, Atika. Apakah ini? Asparagus. Benar sekali, asparagus. Okey, Cik Arisa. Ya. Yeah. Okey, apakah ini Cik Arisa? Boleh tak clue? Clue? Depan-depan je, depan je. Ada dua jawapan. So, jawapan yang pertama bermula dari huruf O. Dan jawapan kedua ada dua patah suku kata iaitu L dan F. Satu O, yang kedua L. Alah, tak ingat. Tak ingat, calik tak ingat. Long finger. Ha? Long finger. Long finger hampir saja. Betul, finger tu dah betul. Ya. Olive, olive. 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 Olive, calik olive. Loose finger. Ha? Loose finger. Loose finger, hilang jari, calik. Baik, aku tahu. Tapi fingers tu betul tak? Betul. Aku tahu. Ladies fingers. Benar sekali, ladies fingers. Okay, Lami, apakah ini? Kobis flower. Kobis flower, calik. Flower tu dah betul. Zoom, zoom. Zoom. Zoom macam? Clue. Clue? Okay, flower tu dah betul dan bermula depan di huruf C. Yeah. C. Sayonara. Sayonara. Wapu cetak. Kabis. Ha? Kabis. Kabis. Calik kabis. Cobis flower. Cobis flower calik. Cebisan flower. Cebisan flower kat muka anda. Cauliflower. Cauliflower balas sekali. Okay, Sahwan. Yeah. It's easy for you. Apakah ini? Oh, I know this. What? Aku tak ingat bahasa Inggeris dia ke apa. What the heck is that? Bahasa Melayu dia serai. Ah, betul? Ah, serai. Tapi English dia... Serits. Serits kat muka anda. Serits. Onion. Onion. Onion kat muka, ha? Onion. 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 Ni. Geras wangi. Geras wangi? Geras aku, geras. Betul, salah! Okey, orang tahu apakah ini? Serai. In English, PA. In English. Serai. Serai, mantap calik. Okey, Syura. Serai. Serai. Nah, calik. Serai. Tak ada modal. Calik. Lemongrass. Benar sekali, lemongrass. Farida. Yeah. The easiest thing that we found at kitchen. What the hell is this? Ha. Cucumber? Benar sekali, cucumber. Cucumber. Okay, Atika. Yeah. Apakah ini? Long bean. Benar sekali, long bean. Mimi, Han selalu masak datang ni, Mimi. Apakah ini, Mimi?
Sebenarnya hak tu vegetable. Vegetable, calik vegetable. Ini bahasa Melayu, aku tak tahu apa lagi bahasa Inggeris. Selalu dimakan oleh Captain Popeye. Oh, bayam, bahasa Melayu ni bayam. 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 Bayam, calik bayam. Apakah ini Fatih? Clue. Clue bermula dari huruf S. X. Sayur. Sayur, calik sayur. Okey, Isyap. Isyap. Apakah ini? Spinach. Benar sekali, spinach. Okey, ini benda yang kau potong tadi. Apakah ini? Garlic. Benar sekali, garlic. Okey, Nazrul. Apakah ini? Seperti rumput. Daun onion. Daun onion. Calik. Okey, apakah ini? Clue. Bermula dari huruf C. Oh, jauh sangat tu. Crush, Calit. Apakah ini, Cik Lami? Cucak temen, ya Allah, Calit. Chivas, benar sekali. Okey, Syamik. Benda yang orang Melayu selalu masak, apakah ini? Anidio. Calit! Okey, makan. Mungkin anda lebih bijak bersama ini. Apakah ini? Zoom. La ilaha illallah. Apakah ini? Watermelon. Watermelon. Calik watermelon. Clue. Okey, clue. Bermula dari huruf P. Pastry. Apa dia? Pastry kat muka anda. Calik. Okey, Abi Hakim. Apakah ini? Pattern. Pattern. Sekali lagi? Pattern. Calik. Pattern. Yeah. Okey, Datuk. Pumpkin. Benar sekali, pumpkin. Luman Musa, dia boleh direct translate sahaja. Apakah ini? Corn. Corn. Sikit lagi, Mac. Sikit lagi. Corn vegetable. Calik kat muka anda. Corn vegetable. Direct translate. Corn? Corn lah dia panggil. Kan? Corn saja. Corn jagung. Oh. Jagung tu. Ni apa kau dalam makanan? Dalam tom yum. Corn starch kat muka anda, calik. Okey, Iin. Apakah ini, Iin? Baby corn, benar sekali. Okey, benda yang membusukkan anda, apakah ini? Ni tahu dah bahasa Pahang je ni. Saya tak perlukan bahasa Pahang. Betul, tak tahu lah. In English? Tak tahu, calik kat muka anda, tak tahu. Petai. In English? Tak tahu lah, Charlie. Tak tahu. Petai. Pandai, Charlie. Petai, ha, Charlie. Okey, Tika. Ya. Yeah. Apakah ini, Tika? Anda selalu makan? Stinky bean. Benar sekali. Farida dalam bahasa Melayu sangat mudah. Dia dalam English macam mana? Apakah ini? Chowki. Chowki. Calik. Chowki. Okey, Mimi. Susah. Okey, apa dia ni? Chowkis. Cantik, calik. Okey, pia. Okey, clue bermula dari huruf... Mempunyai dua patah perkataan bermula dari huruf P dan S. Peanut. B. Bean. Okey. Sayur. Bin sayur, calik. Bin? Bin? Soya. Bin soya, ha, kat muka bin soya. Bin seed. Calik. Bin spot. Ha, calik, bin spot. Bin tu betul lah. Betul. Bin soy. Bin soy, calik. Bin sol, muka, calik. Bin su, calik. Bin sen, ya, yeah, calik. Bin sen, kat muka anda. Okey, Ani Hakim. Apakah ini? Bin sprout. Benar sekali, bin sprout. Okey, Syami. Ini tomato, tapi tomato apakah? Baby tomato. Calik baby tomato.
Mini tomato. Mini tomato. Challenge. Mini tomato. Cherry tomato. Benar sekali, cherry tomato. Okey, selalu anda lihat dalam kartun. Apakah ini? Ada ada wonder pet. Keluar ke benda meh? Hai, bak orang pertama. Oh ni. Le le mai. Ayah ayah. Oh. Bat sawi. Sawi. Kale sawi. Tengah dah. Okey. Spanish. Spanish, dale Spanish. Okey Datuk, wonder pet. Apakah ini? Celery. Celery benar sekali. Okey, soalan yang terakhir. Okey, Safwan, apakah ini? Apa boleh aku susah laku eh? Cucumber. Cucumber, cari cucumber. Okey, Amin. Apakah ini? Pineapple. Pineapple kat muka anda. Eggplant. Ha? Huh? Eggplant. Benar sekali. Terima kasih Cucak Chairman. Terima kasih semua yang tengok ni. Jangan lupa like, share dan komen. Cucak Chairman.